Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua pelajar. Kita teruskan pembelajaran kita dalam bab lima iaitu 5.5 Perjanjian Julai 1963. Perjanjian okay, Julai Perjanjian Julai 1963. dan peristiwa pengisytiharan Malaysia. Okey. Baik, Perjanjian Julai 1963 juga dikenali sebagai Perjanjian Malaysia ataupun Malaysia Agreement MA63. Ya, yeah, Malaysia Agreement 63 ni tahun 63 lah. iaitu sebuah dokumen yang ditandatangani oleh Kerajaan British Persekutuan Tanah Melayu, Sarawak, Sabah dan Singapura. Okey, jadi perjanjian ini ditandatangani pada 9 Julai 1963 di London. Okey, apa kandungan perjanjian? Eh? Jadi kandungan perjanjian adalah seperti yang dikemukakan oleh Uh, JAK, prinsip utama perjanjian ini ialah mengiktiraf hak yang sama ya, kepada semua negeri dalam Malaysia. Okay. Ini seperti yang dikemukakan oleh JAK, jawatan kuasa antara kerajaan. Baik, apa intipati perjanjian Malaysia? Kita lihat ada tujuh dekat sini. Yang pertama dikatakan dalam perjanjian ini tarikh pembentukan Malaysia diputuskan pada 31 Ogos 1963. Okey, sama dengan tarikh uh, kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu iaitu 31 Ogos tahun 1957. Sarawak yang kedua eh, Sarawak, Sabah dan Singapura akan menjadi ahli dalam Persekutuan Malaysia bersama-sama dengan Persekutuan Tanah Melayu. Okey. Yang ketiga, kerajaan British mengiktiraf kedaulatan Sarawak, Sabah dan Singapura dalam Malaysia. Kedaulatan ni maknanya kebebasan ataupun kemerdekaan. Okey. Yang keempat, memberikan kelebihan kepada Sarawak dan Sabah untuk apa? Menubuhkan Kabinet Negeri. Okey. Yang kelima, memperuntukkan tempo masa peralihan. Okey. Contohnya dalam bidang pentadbiran awam serta pendidikannya eh, kepada Sarawak dan Sabah. Okey. Tempo masa peralihan. Eh. Peralihan ni maksudnya uh, mungkin ada sedikit Uh, penyesuaian terhadap perubahan ya kepada kerajaan baru. Kemudian keenam ada kerusi parlimen yang diberikan seperti yang dijanjikan dalam Cek uh, JAK dulu iaitu Singapura sebanyak 15 kerusi, Sarawak 24 kerusi dan Sabah 16 kerusi. Okey, ini kerusi dalam parlimen. Dan yang ketujuh penduduk Bumi Putra di Sarawak eh, penduduk Bumi Putera di Sarawak dan Sabah mendapat pengiktirafan sama seperti orang Melayu dalam perlembagaan persekutuan. Ha, ini hak istimewa eh, jadi Bumi Putera Sarawak dan Sabah sama seperti orang Melayu eh di per, di per, uh, dalam perlembagaan persekutuan. Okey, jadi kita semak sekali lagi yang pertama adalah tarikh pembentukan. Ah, uh, yang kedua ialah uh, menjadi ahli persekutuan. Kemudian yang ketiga mengiktiraf kedaulatan. Eh, British mengiktiraf kedaulatan Sarawak, Sabah dan Singapura. Yang keempat memberi kelebihan untuk um, menubuhkan kabinet negeri. Okey, yang kelima Tempoh masa peralihan dalam bidang pentadbiran dan pendidikan khususnya. Kemudian keenam, peruntukan kerusi Parlimen dan yang ketujuh pengiktirafan eh, hak, eh, hak istimewa Bumi Putera. Baik, ini adalah tujuh intipati penting dalam perjanjian Malaysia. Okey, jadi ada sedikit informasi di sini Mari kita lihat Sabah bersetuju mengiktiraf bahasa Melayu Sebagai bahasa kebangsaan Dan sebagai eh, Bahasa kebangsaan dan sebagai Balasan ha, Apa dia? Dibenarkan menggunakan bahasa Inggeris Dalam tempoh 10 tahun Selepas daripada 1963 Maksudnya sehingga 1973 lah jadi pada tahun 1970, Datuk Mustafa Datuk Harun menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar pendidikan sebagaimana mengikut dasar pendidikan kebangsaan. Pada tahun 1971, Dewan Undangan Sabah meluluskan untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa dalam urusan rasmi negeri Sabah. Ha, eh tempoh 10 tahun tu jadi tak tak sampai lagi uh, 1973 ta iaitu 1971 uh, dewan undangan Sabah telah meluluskan untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi di Sabah eh baik mari kita lihat ada um, sesuatu di sini iaitu selepas penubuhan Malaysia tadi ada misi pertubuhan bangsa-bangsa uh, bersatu. Maaf ya, belum lagi uh, pertubuhan Malaysia belum lagi. Ini baru uh, perjanjian Julai 1963 tadi eh. Dan mereka mencadangkan untuk uh, penubuhan Malaysia pada 31 Ogos ya. Yeah? Belum lagi. Jadi sekarang ni ya eh, sebelum itu kita ada sesuatu di sini iaitu misi pertubuhan bangsa-bangsa bersatu PBB. Apa pula uh, misi PBB ya dekat sini? Jadi mari kita lihat mengapa ini terjadi. Ia adalah akibat Indonesia membuat bantahan rasmi ya terhadap pembentukan Malaysia. Ya di PBB oleh itu, Setiausaha Agung PBB iaitu UN, eh UN. Okey, telah mengumumkan penubuhan sebuah jawatan kuasa iaitu jawatan kuasa United Nations Malaysia Missions, UNMM. Okey, pada 12 Ogos 1963. Untuk apa ya jawatan kuasa ini? Menilai dan membuat laporan ha, Terpaksa lagi menilai dan membuat laporan Walaupun sebelum ini telah ada laporan aa, jawatan kuasa kobot eh, Dijalankan Tetapi aa, disebabkan ada bantahan daripada negara jiran Indonesia Maka PBB terpaksa melaksanakan misi eh, Untuk menilai dan membuat laporan Jadi siapa? Kita boleh tengok di sini ada Lawrence... Uh, Michael Mo merupakan duta Amerika Syarikat di PBB telah mengetuai rombongan melakukan tinjauan di Sarawak dan Sabah. Aa uh, ya yeah, maknanya ni double checklah ni tinjauan lagi sekali kenapa sebab apa ada pula neg apa negara jiran ni eh? Malaysia telah uh, membuat bantahan. Jadi PBB melayannya dengan cara ingin membuat tinjauan. Pembentukan Malaysia yang sepatutnya ya... Sepatutnya diisytiharkan... Pada 31 Ogos seperti mana dalam perjanjian Julai 1963... Ditangguhkan... Ha, Ya... Dia efek lah ni... Kerana apa? Laporan setiap usaha PBB tadi... Ya... Belum siap lagi... Ya... Dia hanya akan siap pada... 14 September 1963... Dah lebih daripada... Uh, jangkaan untuk pengisytiharan Malaysia. Ya, pengisytiharan Malaysia dicadangkan pada 31 Ogos. Tetapi laporan PBB tadi hanya dapat disiapkan pada 14 September. Jadi pada 14 September 1963, misi ini telah menerbitkan laporannya. Eh, hasil daripada tinjauan terhadap penduduk Sabah dan Sarawak tadi, maka peristiwa pengisytiharan Malaysia Okey, peristiwa pengisytiharan Malaysia terpaksa diisytiharkan pada 16 September 1963. Eh, jadi ini adalah Hari Malaysia. Hari Malaysia. Okey, yang kita sambut setiap tahun dan istiadat pengisytiharan ni diadakan serentak eh, serentak di Kuala Lumpur, Sarawak dan Sabah. Di tiga wilayah ini Okey Jadi mari kita lihat um, Di Kuala Lumpur Okey Di Kuala Lumpur Pengisytiharaan uh, Pengisytiharaan Malaysia uh, Yang di Pertuan Agong Telah uh, Mengisytiharkan pengisytiharaan eh telah membaca pengisytiharan Malaysia di mana di Stadium Merdeka dan disaksikan oleh Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj. Okay. Ini di Kuala Lumpur. Okay. Apa yang berlaku pula di Sarawak? Di Sarawak, Datu Abang Haji Openg Abang Haji Sapi'i mengangkat sumpah jawatan yang di Pertua Negeri Sarawak. Okay. Jadi memandangkan Sarawak tidak ada raja maka yang di pertuan negeri ya Sarawak jadi yang pertamanya adalah datuk abang haji Oping Abang Sapi ya, selepas pembentukan Malaysia dan pengisytiharan ini dibaca oleh Kir Johari iaitu merupakan wakil kerajaan persekutuan di Kuching Turut hadir juga ialah anggota kabinet negeri. Okey. Bagaimana dengan di Sabah? Okey, mari kita lihat ni adalah gambar-gambar pengisytiharaan pengisytiharan Malaysia. Ha, okey. Okey, mari kita lihat di Sabah. Okey, di Sabah pula Datu Mustafa Datu Harun mengumumkan pengisytiharan Malaysia di Kota Kinabalu. Okey serta menandatangani surat sumpah jawatan sebagai yang dipertuan negeri Sabah yang pertama. Jadi, ada Tun Abdul Razak Hussein mewakili Kerajaan Persekutuan hadir semasa pengisytiharan Malaysia di Sabah, ya? Okey, ni ada beberapa mungkin gambar, dokumen, laporan Suruhan Jaya PBB tentang Malaysia Ya, kemudian ada dokumen pemasyuran Malaysia. Alright. Ada lagi sedikit info di bawah sini. Pembentukan Malaysia dilakukan dengan cara yang teratur. Ha ni, nak buat kerja berteratur. Melibatkan semua pihak. Penduduk yang terlibat diberi peluang untuk menyuarakan pandangan. Ya, pandangan rakyat diambil kira. Ya, tak ada buat tindakan ni secara antara pemimpin dengan British sahaja. Ya. Hmm. Aa, pen pandangan rakyat, pandangan negara jiran pun diambil kira. Ya. Jadi itu yang dipanggil melibatkan aa, semua pihak. Ya. Semua pihak. Oleh itu kita perlu menjaga kepentingan kesepakatan. Aa, ini yang pentingnya sepakat untuk apa? Memastikan kestabilan negara terpelihara. Ya, yeah, biar kita buat kerja dengan baik jadi jangan ada um, apa kesan buruk di kemudian hari okey baik ah jadi selepas dah selesai pengisytiharan Malaysia di Persekutuan Tanah Melayu uh, sorry di uh, Semenanjung Malaysia Kemudian di Sarawak dan Sabah Kita terus masuk kepada topik yang akhir dalam bab lima Iaitu konfrontasi Eh, Jadi ada konfrontasi dan usaha menangani Apa ini konfrontasi Eh, Jadi mari kita lihat Kerajaan Indonesia Ah, ha, Kerajaan Indonesia ni masih lagi eh. Eh, tidak menentang pada peringkat awal dulu dia mengalu-alukan rancangan Malaysia ni eh. tetapi bagaimana bermulanya penentangan Indonesia ini ialah uh, selepas pemberontakan yang berlaku di Brunei pada 7 Disember 1962 dan tungku Abdul Rahman putra al hajj pula telah membuat kenyataan bahawa Indonesia terlibat membantu pemberontakan. Ha eh, jadi di sinilah bermulanya dan dalam konflik dan mungkin miscommunication ini uh, Partai Komunis Indonesia ataupun PKI ini eh menggunakan kesempatannya eh, dalam keadaan yang tegang ini menyelar rancangan Malaysia sebagai apa? penerusan dasar neokolonialisme. Ha ya, eh? jadi neokolonialisme ni ialah dasar penjajahan ah, eh? penjajahan yang kononnya telah dirancang oleh British. Jadi dia telah Uh, menyiram api eh sorry menyiram minyak petrol ke dalam api yang sedang marak ni eh jadi makin lagi api tu semakin besar ya membakar jadi kita lihat ya eh, konfrontasi Ah di mana eh, cuba lihat tentang uh, info tentang konfrontasi pada 20 Julai 1963 Dr Subandrio iaitu merupakan menteri luar Indonesia mengumumkan dasar konfrontasi terhadap Malaysia ya eh, dengan alasan ya eh, Malaysia ini ialah mengancam kedudukan Indonesia ah ya eh. macam mana pula dia boleh menganggap sedemikian okey dan ini adalah um, keratan akhbar berkaitan dengan konfrontasi eh? uh, dia kata putus hubungan. Uh, eh? maksudnya um, mungkin putus hubungan yang dimaksudkan tu ialah tidak ingin berhubung lagi dengan Malaysia eh? sebab biasalah kalau awak pun dengan kawan awak bergaduh uh, terus tak nak cakap. Okey. Inilah eh cabaran dia cabaran awal ya eh, cabaran awal semasa pembentukan Malaysia adanya konfrontasi. Peristiwa penentangan, cuba kita melihat peristiwa penentangan ya ada kronologi bermula ya daripada 20 Januari 1963. Uh, Indonesia uh, melancarkan dasar konfrontasi terhadap Tanah Melayu dengan uh, mereka punya uh, seruan ya ganyang Malaysia ya ganyang Malaysia. Jadi sebenarnya ini adalah sebelum pengisytiharan Malaysia lagi ke arah dasar ke arah untuk membentuk Malaysia mereka telah melancarkan dasar konfrontasi. Okey. Kemudian Januari 1963 hingga Mac 1963 tentera Indonesia melancarkan serangan gerila di Sarawak. Ha mereka attack Sarawak dan kemudian ha, berlanjutan ya. Maknanya ini berlanjutan sehingga selepas pengisytiharan Malaysia Ogos ha, sehingga Disember 1963. adanya pendaratan gerila di Johor. Ha ya sampai ke Johor pula. Okey, ini adalah antara poster yang mengingatkan rakyat agar tidak terpengaruh dengan kabar angin ya, eh. kabar-kabar angin uh, tentang apa-apa um, sahaja keburukan yang disebarkan tentang Malaysia eh. Ini dia tadi neokolonialisme, perluasan pengaruh politik, perluasan pengaruh politik oleh kuasa besar terhadap negara lain. Ha, lebih kepada penjajahanlah eh, penjajahan. Okey, kita teruskan um, masih dalam masalah konfrontasi tadi. Bagaimana ah uh, ini ada gambar anggota keselamatan Malaysia bersama-sama komando Marin British meronda sepanjang sungai di Serudong Sabah, eh semasa konfrontasi. Okey, uh, ini rondaan untuk mengawal keselamatan lah. Kemudian ada gambar sini, Tun Abdul Razak On sedang memberikan taklimat kepada penduduk di Sabak Bernam eh, selangor tentang konfrontasi. Eh. Kemudian eh, mari kita lihat ada beberapa tindakan ketenteraan awal berlaku apabila pendaratan tentera dan separa tentera Indonesia di Tebedu, Sarawak pada 12 April 1963. Kemudian pada 29 Disember 1963 berlaku peristiwa berbalas tembakan antara tentera Malaysia dengan Indonesia di Kalabakan Sabah. Okey, yang ini di Sarawak dan kemudian a uh, yang ini seterusnya di Sabah dan 2 September 1964 pendaratan seramai 30 orang gerila Indonesia di Labis Johor. Kegrila okay, Indonesia yang masuk ke Johor ditahan oleh pasukan tentera Malaysia. Dan Dr Ismail Abdul Rahman membawa isu serangan ini ke Majlis Keselamatan PBB. Ya, yeah, isu serangan daripada Indonesia ini tadi eh. Yeah. Okey. Dan kaedah provokasi tidak Provokasi konfrontasi ini merupakan provokasi lah eh tidak mengubah pendirian Malaysia untuk bertindak eh, selain uh, cara diplomatik okey kita teruskan uh, bagaimana akhirnya konfrontasi ini berjaya ditamatkan okey langkah menamatkan konfrontasi Malaysia telah menggunakan pendekatan diplomatik dalam usaha menangani konfrontasi. Aa, jadi mana seperti mana yang kita tahu pemimpin Malaysia memang terkenal dengan cara yang diplomatik dengan cara yang aa, lebih kepada keamanan tidak sukakan kepada peperangan kerana cara aa, Persekutuan Tanah Melayu merdeka juga dengan cara perbincangan ya bukan dengan cara aa, bersenjata dan juga peperangan jadi sama juga dengan konfrontasi ini Malaysia menggunakan pendekatan diplomatik di mana tanggungjawab menyusun strategi eh diserahkan kepada Kementerian Luar Negeri siapa ya ketuanya iaitu Muhammad Ghazali Shafi'i Tugas utamanya ialah mematahkan kempen propaganda dan mendapatkan sokongan negara luar. Ya jadi ada kempen propaganda ini kempen untuk um, menggagalkan misi pembentukan Malaysia ini perlu um, dipatahkan ya eh? dan juga yang paling penting kena ada sokongan orang luar pula eh? negara luar sorry Baik, mari kita lihat kronologi ya, ataupun langkah-langkah yang telah dijalankan untuk menamatkan konfrontasi. Ada enam kronologi di sini. Peristiwanya, mari kita lihat satu persatu. Baik, yang pertama. Usaha awal menamatkan konfrontasi dilakukan oleh U10. U10 ini ialah setiausaha agung PBB. Beliau telah mengutuskan CV Narasimhan. Ya wakilnya eh, si Simhan dari PB eh, daripada PBB lah, eh, iaitu pada bulan Februari 1963 untuk berunding dengan pemimpin kerajaan Indonesia dan juga persekutuan Tanah Melayu. Eh, so dekat sini ada uh, wakil daripada PBB. Okey plus pemimpin Indonesia. Okey plus pemimpin Uh, Persekutuan Tanah Melayu, okay? Untuk berunding, ayah ha, eh, berunding, okay? Yang kedua, Presiden Makapagal, daripada man apa? Daripada Filipina, eh, Makapagal. Presiden Makapagal menganjurkan, menganjurkan rundingan peringkat pegawai. Di Manila pada 9 April 1963 dan negara kita dalam rundingan tersebut diwakili oleh Muhammad Ghazali Syafie. Eh kita tahu Ghazali Syafie ini, ini tadi ialah merupakan um, uh, apa? Ketua Kementerian Luar Negeri. Okay, di Persekutuan Tanah Melayu. Kita teruskan kepada nombor 3 Uh, yang seterusnya ialah Tunku Abdul Rahman Putra al haj menerima undangan daripada Presiden Soekarno. Presiden Soekarno ni ialah Presiden Indonesia pada ketika itu dan bertemu di mana? Di Tokyo pada 1963. Ha, ya. Yeah. Jadi um, pemimpin persekutuan Tanah Melayu bertemu dengan uh, pemimpin uh, Indonesia di mana? Ya, yeah, di Jepun. Ha, di Jepun ya. Eh? Di, di Tokyo, di Jepun lah. Mereka berjumpa, bertemu dan dalam pertemuan ini, ya yeah, Tunku Abdul Rahman mengambil peluang okey untuk menerangkan uh, tujuan pembentukan Malaysia kepada Soekarno eh, Mungkin selama ni ada yang kurang dipahami Macam cikgu katakan mereka mungkin berlaku salah faham Miscommunication Jadi terangkan mm, Elelo explain eh Okey ini dalam tempo uh, 1963 Okey ada lagi ya, eh, dalam tempoh 1963 uh, Yang keempat Iaitu Tun Abdul Razak Hussein Ketun Abdul Razak Hussein menghadiri mesyuarat peringkat menteri luar di Manila pada 7 hingga 11 Jun 1963 untuk penyelesaian konfrontasi. Jadi, uh, pada masa ini juga Dr Subandrio iaitu menteri luar Indonesia hadir bagi pihak negaranya. Negaranya ni apa? Indonesia. Ya, Indonesia. Okey. Jadi kalau kita lihat ya eh, daripada nombor 1, 2, 3, 4 semuanya adalah misi rundingan, mesyuarat, perbincangan ya. Eh. Kita lihat pula uh, dalam tahun 63 ya eh, yang terakhir apa pula iaitu Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj menghadiri mesyuarat. Ha ah, okey, mesyuarat lagi ya. Eh. Bersama-sama dengan Presiden Soekarno dan Presiden Makapagal. Eh, yang ini Indonesia, yang ini uh, Filipina. Di Manila eh, pada 31 Julai hingga 5 Ogos 1963 dan hasil penting ialah penerimaan kerajaan Indonesia dan Filipina terhadap pembentukan Malaysia selepas uh, penilaian dibuat oleh PBB terhadap Sabah dan Sarawak. Ha eh. Jadi um, maksudnya telah selesai eh konfrontasi ini telah ada persetujuan di sini dalam nombor 5 ni. Ha uh, sebab itu Malaysia boleh diisytiharkan pada 16 a uh, September eh kerana uh, konfrontasi untuk menggagalkan misi pembentukan Malaysia telah uh, nampak uh, cahayanya cahaya ataupun sinarnya eh untuk dapat dilaksanakan dan akhir sekali eh rundingan Malaysia Indonesia Filipina berlangsung pada tahun 1964. Ini dah selepas pengisytiharan Malaysia. Uh, melibatkan dua persidangan eh di peringkat menteri di Bangkok dan juga uh, satu sidang kemuncak di Tokyo. Ada dua eh di Bangkok dan Tokyo dan peranan utama dimainkan oleh Tanat komen. Ini adalah menteri luar Thailand yang menganjurkan pertemuan dengan menteri luar Indonesia. Ah ha, eh. ya, jadi dekat sini uh, menunjukkan um, bahawa Malaysia, Indonesia, Filipina dan juga Thailand ini dah boleh bekerja sama, ya. Eh. Okey. Jadi itulah dia, eh. Uh, jadi sebenarnya konfrontasi telah berjaya ditamatkan uh, sebelum pengisytiharan Malaysia sebab itu pengisytiharan Malaysia telah berjaya diisytiharkan ya. Okey. Seterusnya um, selepas berlaku uh, rundingan tadi persidangan tadi di Tokyo, di Bangkok dan Tokyo, kita lihat pada tahun 1965 ada peralihan kepimpinan di Indonesia. Ya, iaitu pada 30 September 1965 uh, Menamatkan konfrontasi uh, General Suharto Dia melantik General Ali Martopo dan Adam Malik Untuk berunding menamatkan konfrontasi Okey uh, Jadi sebenarnya uh, Di sini eh Sebelum pengisytiharan Malaysia sebenarnya konfrontasi belum lagi ditamatkan secara rasmi tetapi sudah ada uh, persetujuan daripada uh, Indonesia dan Filipina untuk pembentukan Malaysia maksudnya um, konfrontasi itu dah semakin uh, reda eh dan uh, selepas uh, Peralihan kepimpinan di Indonesia Maka mereka ingin berunding Menamatkan konfrontasi secara rasmi Okey, ini pada tahun 1965 Jadi uh, Yang pada nombor 8 eh. uh, Kerajaan Indonesia mengumumkan Penamatan konfrontasi secara rasmi uh, Pada 4 Ogos 1966 uh, Dah 3 tahun selepas uh, pengisytiharan Malaysia uh, Ini yang secara Uh, rasmi penamatannya. Jadi pa, akhir sekali ya, eh. Ha, uh, ini yang akhir sekali. Nombor 9 Tunku Abdul Razak Husin menandatangani perjanjian persetujuan normalisasi hubungan Indonesia Malaysia di Jakarta pada 11 Ogos 1966. Ya, yeah, jadi ambil masa yang agak uh, lama juga eh untuk mendapatkan um, hubungan normalisasi ini. Maksudnya hubungan kembali reda seperti biasalah ya eh, normal okey jadi kita lihat um, gambar ini menunjukkan bagaimana adanya majlis menandatangani perjanjian persetujuan normalisasi hubungan Malaysia Indonesia ya eh. jadi antara uh, wakil kita iaitu Tun Abdul Razak Hussein duduk di sebelah kiri ya yeah. dan juga dan Adam Malik duduk di sebelah kanan ya yeah. iaitu uh, oleh Disaksikan oleh Jeneral Soeharto yang diadakan di Jakarta, Indonesia. Eh, jadi uh, mungkin Jeneral Soeharto tu adalah yang ini kot. Uh, Okey. baik. Mari kita melihat um, berkaitan sedikit uh, penutup. Eh, konfrontasi memberikan pengalaman kepada negara kita untuk mengurus krisis. Ha, pada peringkat serantau dan antara bangsa, okey antara bangsa, komitmen tinggi eh, diberikan oleh pemimpin dan pegawai kerajaan akhirnya berjaya mengelakkan masalah menjadi konflik yang lebih besar. Oleh itu ha, penting bagi rakyat Malaysia bersatu bersatu padu. Ah, ha, bersatu padu memastikan kestabilan negara dan mengelakkan ancaman luar. Okey. Jadi kita melihat ya eh, konfrontasi ini sebenarnya kita ambil dia sebagai sesuatu yang positif a menjadikan dia pengalaman kepada kita untuk menguruskan krisis. Ah, krisis ya eh, ataupun sebarang masalah yang timbul macam mana kita uruskan dengan baik. Okey. Ha, ya, jadi apa-apa sahaja cabaran yang kita hadapi eh, ya, Kita ambil iktibar bahawa apa-apa sahaja cabaran yang kita hadapi dalam hidup kita ya, Dalam hidup awak sebagai seorang pelajar Jadi awak kena ambil dia sebagai satu pengalaman yang berharga Bagaimana awak ya, dapat mampu menyelesaikan masalah Membuat keputusan yang terbaik eh, ya, ke arah uh, mendapat hasil yang terbaik maksudnya awak jangan sekali-kali berputus asa dengan apa sahaja cabaran yang datang kepada awak eh jadi kita tengok di sini pembentukan Malaysia eh pembentukan Malaysia merupakan usaha menggabungkan persekutuan Tanah Melayu okey persekutuan Malaysia menggabungkan Persekutuan Tanah Melayu, Sarawak, Sabah dan Singapura dalam Persekutuan Malaysia. Okey eh. Jadi usaha pembentukan Malaysia ini menghadapi cabaran terbesar untuk mendapatkan sokongan dan kerjasama daripada semua rakyat Okey, pembentukan Malaysia turut menghadapi cabaran peringkat antarabangsa apabila negara jiran kita terutamanya Indonesia dan Filipina ya menentang pembentukan ini. Dan sokongan diberikan oleh rakyat ya sokongan yang diberikan oleh rakyat membolehkan pembentukan Malaysia diisytiharkan dengan jayanya. Jadi kita lihat adanya keterlibatan pemimpin, pegawai kerajaan dan masyarakat tempatan Menghasilkan satu persetujuan melalui Perjanjian Malaysia 1963 Malaysia berjaya diisytiharkan pada 16 September 1963 Jadi pengajaran utama yang boleh kita ambil daripada pembentukan Malaysia ialah Kepentingan kesepakatan ha, eh, Jadi sepakat membawa berkatnya Ke arah kestabilan negara ya, Jadi kita tidak boleh aa, Menyerahkan aa, Kestabilan negara sepenuhnya hanya kepada pemimpin Kerana tanpa sokongan daripada rakyat Maka aa, Kestabilan negara tidak mampu Direalisasikan Okey Jadi itu sahaja eh dalam topik 5.5 dan 5.6 akhirnya pembentukan Malaysia ya ataupun persekutuan Malaysia telah berjaya dicapai Eh walaupun kita aa, mengalami aa, beberapa cabaran-cabaran di peringkat Uh, antarabangsa eh. Jadi uh, semoga apa yang cikgu kongsikan pada hari ini dapat para pelajar manfaatkan untuk um, bukan sahaja daripada pengetahuan sejarah tentang negara kita tetapi juga dapat dimanfaatkan untuk uh, peperiksaan. Baik, sekian, terima kasih.